paling pemenang di seluruh kawasan Malaysia ini. Parlimen ada 222. Dibagi dua tinggal satu. Kalau nak menang pemerintah Malaysia kena satu campur satu, yaitu satu. Berapa banyak mereka menang? Mereka menang cuma 121 kerusi, yaitu 11 kerusi daripada tahap garisan menang atau kalah. 121 tolak 11, 110. 110 tidak memerintah. Yang memerintah ialah 112. Mereka menang 121, yaitu hanya 11 kerusi sahaja. Ada dua perkara penting daripada 121 kerusi yang mereka menang itu. Yang pertama, tuan-tuan dan puan, sidang hadirin sekalian, yang pertama yang terpenting daripada 121 kerusi itu apa dia? Ada 30 kerusi. Kalau dicampur undi PAS dan undi Barisan Nasional, 30 kerusi yang kita kalah sekarang ini sepatutnya tidak kalah. Kalau 121 tolak 30, jatuh kerajaan ini, tuan-tuan. Dan kita pula yang memerintah. Sebagai contoh, kalau kita melihat negeri Pahang. Negeri Pahang ada 14 kerusi. Sekarang ini kalah 5. Kalau dicampur Undi PAS dan Undi Barisan Nasional, 5-5 parlimen yang kalah itu, kita patut menang. Dan Pahang 14-14, 100% kemenangan parlimen. Sebagai contoh. Dan ada satu lagi perkara penting. Perkara yang kedua yang terpenting ber 121 kursi itu apa dia? Yaitu ahli parlimen bukan Islam lebih ramai daripada ahli parlimen Islam dalam negara Islam Malaysia. Kerajaan yang mendirikan Pakatan Harapan pada malam 9 Mei 2018 itu lebih ramai ahli parlimen bukan Islam daripada ahli parlimen Islam dalam negara yang 70% penduduknya bumi putra Melayu. Berapa ramai Cina dan India di Malaysia ini, tuan? Cina 22.8%. Kalau kita bundarkan 22.8, masuknya 23%. Daripada 100 orang, Cina cuma 23 orang. Berapa ramai orang India di Malaysia? 6.9%. Kalau kita bundarkan 7%, daripada 100 orang, India cuma 7 orang. 7 campur 23, 30 orang. Kita 69.3%, kalau dibundarkan menjadi 70%. Daripada 100 orang, 70 orang Melayu dan bumi putra di Malaysia. Namun, yang mendirikan kerajaan di negara kita ini pada 9 Mei 2018 lebih banyak yang bukan Islam ahli parlimen daripada ahli parlimen Islam. Ini kerana kita berpecah dan tuan-tuan. Ada tiga sebab kenapa mereka menang. Yang pertama, kerana kita berpecah. 70% itu berpecah dengan banyak parti. Parti UMNO, parti PAS, PKR, PAN dan juga PPBN. PAN itu dulu kawan-kawan tuan-tuan. Antaranya Mak Sabu. Ayat yang saya baca yang pertama tadi, ayat yang mula-mula itu ayat yang Mak Sabu suka baca katanya. Di mana-mana ceramah beliau. Tadi Ustaz Idris masa makan, dia cakap, sekarang ni orang tak tunggu Mak Sabu, orang tunggu Mak Maslah. Mak juga lah. Tuan-tuan, ya, pertama mereka menang kerana kita berpecah. PAN itu bukan parti amanah. PAN itu lagi panjang, lagi bagus sebutannya, tuan-tuan. PAN! Lagi. Lagi panjang, lagi bagus. Jangan panggil dia parti amanah. Tuan-tuan bukan tak tahu, mereka bukannya amanah. Mereka adalah orang yang keluar daripada PAS ini. Dan kemudian PPBN yang keluar daripada UMNO. Dia bukan parti bersatu. Malam ini saya pakai baju Melayu warna merah. Ketua bahagian, timbalan, naib, semua pakai baju warna merah. Kenapa kami pakai baju merah, tuan-tuan? Kerana warna merah ini warna UMNO yang dicuri oleh PPBN.
Warna pun mereka curi, tuan-tuan. Kalaupun nak warna kepada parti, kenapa tak pilih warna tanah, warna coklat, tuan-tuan. Yang belum ada lagi mana-mana parti, warna kelabu, tuan-tuan. Warna, entah apa benda, warna hitam, tuan-tuan. Kenapa warna kami yang dirompak oleh mereka? Jadi kami pakai warna merah pada malam ini. Suara saya serak-serak basah pada malam ini. Ceramah banyak sangat. Esok ceramah, lusa ceramah, tulak ceramah, empat malam berturutan. Tak apa, asal menang pilihan raya PRB 15. InsyaAllah. Pertama, kerana kita berpecah, maka kita kata. Yang kedua, kerana janji-janji manis mereka. Ya. Ustaz Haji Ahmad Yahya menceritakan pada kita tentang senario politik di negeri Kedah. Saya akan ceritakan lebih kepada senario politik Malaysia. Janji-janji manis. Apa di antara contoh janji manis? Tol dihapus. Ada dah hapus, tuan-tuan? Ada dihapus? Tak ada. Tadi saya dengan kawan saya Fidel. Lalu kena bayar tol. Lain kali Fidel, jangan bayar. Langgar dia palam tol tu. Tuan-tuan kena tangkap. Jangan cari saya. Tapi sebelum langgar palam tol tu, tuan-tuan sedia pastikan video diambil supaya viral. Kalau kena tangkap, senang dia jawab. Saya fikir tol sudah tidak ada. Sebab itu janji mereka. Janji mereka apa lagi? Wah, bukan main lagi. Di rostrum-rostrum semua tempat. Apa mereka janjikan? Pendidikan percuma. Maka pulanglah anak-anak kita untuk mengundi pada periode PRU yang ke-14. Dia kata, ayah, ibu, selepas ini tidak ada lagi hutang PTPTN puluhan ribu yang saya kena bayar. Kerana kalau PH menang, pendidikan percuma. PTPTN akan dihapus. Ada dihapus, tuan-tuan, ada dihapus? Tidak ada. U-turn, apa dimasukkan dalam manifesto? RM4,000 gaji baru bayar PTPTN. Apabila mereka menang, tidak tunang. U-turn, 1,000 gaji sudah bayar PTPTN. Lepas itu kami mengamuk dalam Dewan Rakyat. U-turn, apa yang mereka buat? Gaji 2,000 baru bayar PTPTN. Kalau selalu U-turn, tuan-tuan, cuba kita buat U-turn banyak kali di hadapan. Naik motosikal, U-turn. Terbalik motosikal itu. Mereka terbalik di mana? Mereka terbalik di Cameron Highland. Di Sungai, di Langkau. Mana ada lagi pilihan raya kecil? Sepatutnya pilihan raya kecil ada satu lagi, tuan. Di Jasin. Orang kanan Tuan Mahathir nak Mahathir nak berasa. Menanti untuk pilihan raya kecil di Jasin. Kerana Datuk Muhammad Hamzah Ahli Parlimen menang cuma 200 undi. Tiba-tiba apabila kita menang di Cameron Highland, kita menang di Semenyi, kita menang di Rantau, mahkamah membuat keputusan tak jadi pilihan raya kecil di Jasin. Tuan-tuan tahu kenapa? Kerana ada 8,000 undi pas di Jasin. Mana mereka berani, tuan-tuan? Kalau ada pilihan raya kecil, kita mungkin akan menang 8,000 ke 9,000 di Jasin. Jadi mereka cancel pilihan raya kecil Jasin. Siapa lagi pilihan raya kecil, tuan-tuan? Tunggu. Mana lagi ada pilihan raya kecil? Tunggu. Ya. Ini mungkin di Sabah, di Kimanis. Mungkin. Tetapi ada lagi rayuan-rayuan yang tertentu. Datuk Ali Pak Aman merayu lagi. Kalau tak silap saya dalam tempoh ini, akan merayu lagi. Ya, sepatutnya yang merayu ialah SPR yang merayu. Tapi SPR tak nak merayu. Mungkin mereka fikir mereka boleh menang pilihan raya kecil Kimanis. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau banyak U-turn, mereka akan jatuh. Dan kalau banyak U-turn, mereka akan terbalik. Dan telah terbukti terbalik. Antara tiga itu yang paling klasik ialah Semenyi. Kalah 9,000 pilihan raya umum. Bila dicampur undi PAS dengan UMNO, masih kalah 2,000. Tetapi apabila dibuka peti undi, kita menang hampir 2,000. Kenapa, tuan-tuan? Karena anak-anak muda sudah kembali. Sebelum pilihan raya kecil itu, kita tengok data-data anak-anak muda.
Semua saluran anak muda bisa menyekitakan. Apabila kita buka selepas PRK, sewaktu PRK itu keputusannya, semua saluran anak muda kita menang kecuali satu, bisa menyekit. Ini menunjukkan anak-anak muda sudah bertobat politik, paling tidak bisa menyekit, malahan di mana-mana pun. Dulu orang tidak suka saya, Pak. Saya pergi ke mana-mana, saya macam, ya, hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong. Sekarang di mana juga saya pergi, tempat orang ingin berselfie dan mengambil gambar. Dan ada yang memohon maaf pada saya. Saya dengan ini memaafkan semua sekali, terutama yang bawah tema ini yang banyak mengutuk saya sebelum ini. Yang atas pun suka juga, Pak. Kenapa saya dikutuk? Saya dibantai, saya dikutuk karena isu GST, Pak. Ya. Mereka mengenali saya sebagai tokmat GST. GST ini apa? Cukai. Cukai ini tak ada orang dalam dunia yang suka bayar cukai. Tetapi saya menjadi perisai kepada pemimpin kerana ingin mencari duit dan dipulangkan kepada rakyat duit itu. 44,000 juta, Tuan-tuan. Bukan sedikit duit yang dikutip. Duit dikutip daripada siapa? Duit dikutip daripada orang yang lebih banyak berbelanja. Untuk orang-orang kampung, kebanyakannya ialah membeli barang makanan. Barang makanan hampir 100% kita kosongkan GST. Kerana kita tahu orang miskin, orang kampung menggunakan wang untuk beli makanan. Jadi makanan kita kosongkan GST. Sesekali kita kena bayar GST beli pakaian, beli perabot. Bukan hari-hari kita beli perabot. Bukan hari-hari kita beli motor dan juga jam tangan ataupun komputer ataupun handphone. Sekali-sekala adalah GST. Tetapi orang kaya, orang kaya lebih banyak kena GST daripada orang miskin. Dan kita kutip 44 bilion, kita pulangkan kembali pada rakyat. Saya sebut, GST boleh menurunkan harga barang. Atas teori, SST 10%. Cukai sebelum itu ada. Cukai namanya SST. 10%. Tak masuk dalam resit, tuan-tuan tidak tahu. Apabila saya ceritakan, dulu ada cukai SST, orang kata saya bodoh, tuan-tuan. Mereka kata, mana ada cukai? Tak nampak pun. Memang SST cukai yang tidak nampak. Anak-anak muda sekarang sebut SST. Slow, slow tip. Jadi saya sebut, GST boleh menurunkan harga barang, kerana 10% turun kepada 6%. Tetapi disabotaj oleh DAP, peniaga-peniaga DAP di bandar-bandar seluruh Malaysia. Sabotaj GST yang patut turun harga barang, mereka tidak turunkan. Walaupun demikian, 223 barang turun sebagaimana jawapan KPDNKK dalam Dewan Rakyat. Apabila seorang ahli parlimen PAS di Kelantan bertanyakan soalan itu dan dijawab, 223 harga barang memang turun kerana GST. Namun saya tetap dibantai, Tuan-tuan. Tak apalah, yang sudah-sudah. Cuma saya nak beritahu kepada tuan-tuan, 10% SST kami turun kepada 6% GST. Kemudian 6% GST mereka kosongkan. Kemudian mereka hidupkan kembali SST 10%. Daripada 10 turun 6, 6 turun 0, 0 naik 10, tuan-tuan. Nah ini dia, tuan-tuan. Kalau dalam nafas yang sama, sebelum PRK yang ke-14 mereka sebut, kita hapuskan GST, kita masukkan SST 10%. Saya yakin mereka tidak akan menang. Tetapi mereka berselindung. Mereka tidak sebut ingin kembalikan SST 10%. Sekarang ini GST 6 sudah tidak ada. SST 10 menggantikannya. Padahal muka orang-orang yang marah. Ya, sebelum ini, tuan-tuan, dapat 10%, bukan lagi 6%. Itu sebab macam-macam dipotong. Kawasan kita ini kawasan penoreh betah. Kalau kami tidak berteriak di Dewan Rakyat, maka bantuan musim tengkujuh tidak akan diterima. Sebagaimana pesawah-pesawah padi tidak menerima bantuan 3 bulan. Sebagaimana nelayan
daripada 300 hanya menerima 200. Sebagaimana anak-anak muda yang patut menerima 450 hanya menerima 100. Sebagaimana pegawai apa ini? Anak-anak kita di universiti-universiti yang patut menerima 300 hanya menerima 100. Dan macam-macam lagi dipotong akibat GST yang tidak dilaksanakan. Dan menteri-menterinya bukan menteri-menteri yang hebat-hebat. Guan Eng, titik perpuluhan pun salah. Gobin Singh, siapa dia Gobin Singh? Gobin Singh ni anak Karpal Singh. Anak Karpal Singh toh. Yang menyebut bahawa langkah mayat aku dulu sebelum nak wujudkan dari Islam Malaysia. Sekarang ini Gobin Singh, anak Karpal Singh ini menjadi menteri propaganda. Beliau menjaga TV, beliau menjaga radio, beliau menjaga surat khabar, beliau menjaga SKMM. Dan mereka telah menukarkan pikiran orang-orang yang suka menonton TV. Jangan tonton TV 3. Jangan tonton TV 1, toh. Dulu orang sebut TV 3, TV 3 suku. Saya marah macam itu, toh. Sekarang ini saya percaya, toh. Dulu orang kata, mesti tengok bola panah. Warga berita, saya kata, toh, lebih baik tengok Maharaja Lawak Mega daripada tengok TV 1 pukul 8 malam. Betul? Pastikan kepala tuan-puan jangan dipusing oleh Gobin Singh. Nah, itu menteri-menteri yang diletakkan oleh Dr. Mahathir menjaga. Teresa Kok, sekarang ini musim hujan. Dah beberapa hari hujan. Apa pesanan Teresa Kok, menteri yang jaga sawit dan getah? Boleh menoleh musim tengkuduk. Ini menteri telajak pandai, toh. Saya rasa pokok getah pun dia tak tahu macam mana nak menoleh. Saya anak penoleh getah. Kita semua tahu 70-80% penduduk distrik ini ialah penoleh getah. Dan kita tahu mana mungkin boleh menoleh musim tengkuduk. Menteri telajak pandai, toh. Ada seorang lagi menteri nama Anthony Lok. Ini semua menteri-menteri di FB. Guan Eng menteri DAP, Gobin Singh menteri DAP, Teresa Kok menteri DAP, Anthony Lok menteri DAP jaga pengangkutan. Dulu Mahfuz Omar adalah ketua untuk melawan semua AES, Saman Eko. Sekarang ini tuan-puan, AES ditukar pada Awas. Bukan dipotong segala kamera-kamera di jalan raya itu, malahan ditambah bilangannya, tuan-puan. Kemudian seorang lagi menteri DAP nama Yeo Bi-Yin, Menteri Alam Sekitar. Sehari dua ini berlaku lagi pencemaran di Pasir Gudang. Tak selesai-selesai. Satu tempat nama Pasir Gudang pun tak boleh nak selesai tentang pencemaran alam. Seorang lagi menteri, Baru Bian. Apabila saya tanya, ini pasal tol, boleh atau tidak? Boleh atau tidak tol dihapuskan? Dia kata amat sukar. Kerana untuk mengambil alih perlukan 400 bilion, tuan-tuan. 400 ribu juta. Mana ada duit untuk mengambil alih semua konsesi tol. Seorang lagi nama Xavier Jayakumar. Dia ingin menaikkan tarif air dan beberapa buah negeri sudah naik tarif air. Guan Eng, Gobin Singh, Teresa Kok, Anthony Lok, Yeo Bi-Yin, Baru Bian, Xavier Jayakumar. Ini menteri-menteri. Contoh menteri-menteri mereka, tuan-tuan. Majoriti beragama Kristian, tuan. Yang paling menyakitkan kita ialah kenapa Tun Mahathir melantik Guan Eng menjaga khazanah dan juga perbendaharaan negara. Berapa banyak duit yang ada di dalam tangannya? 300 bilion, tuan. 300 ribu juta setahun dipegang oleh Lim Guan Eng. Menteri Kewangan ini jika ditunjuk di sini ingin didirikan sebuah masjid, kurang daripada masa setahun berdirilah masjid di tempat ini. Itu kuasa Menteri Kewangan. Menteri Kewangan nak buat dua, tiga, sebagaimana disebut tadi, mengenai lapangan terbang. Anytime boleh, tau. Menteri Kewangan nak jadikan kampung kita bandar, boleh, tau. Menteri Kewangan adalah menteri yang terpenting daripada keseluruhan kementerian dalam negara Malaysia. Dan kita bagi kepada Lim Guan Eng. Tun Mahathir bagi kepada Lim Guan Eng. Yang agamanya kita tahu Kristian.
yang partinya kita tahu DAP. Tuan Puan, kenapa saya terlalu benci pada DAP? Dalam kelembagaan DAP tidak ada Islam agama persekutuan. Dalam kelembagaan DAP tidak ada raja-raja lain. Dalam kelembagaan DAP tidak ada hak istimewa lain. Dalam kelembagaan DAP ingin menjadikan Malaysia negara sekular. Ini yang menjaga khazanah dan juga perbendaharaan negara. Menteri yang terpenting daripada semua kementerian. Kerana semua menteri-menteri kena mengadap beliau untuk mendapatkan peruntukan bagi kementerian-kementerian masing-masing, termasuk Dr. Mahathir sendiri. Itu sebab Pak Lah jadi Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Dato' Najib jadi Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Tun Mahathir pernah Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan. Tetapi Menteri Kewangan diberikan pada saat dan ketika ini kepada Lim Guan Eng yang di bawah kawalannya 300 mata saham jatuh, Tom. Daripada 300 mata saham jatuh, daripada 1,800 turun pada 1,500, hilang 400 bilion. 400 ribu juta kekayaan negara hilang di pasaran saham, Tom. Akibat daripada itu, hibah menjadi hibah, Tom. 6% jadi 1.25% tabung haji. KWSP, KWSP, dividen turun. ASB, dividen turun. Selepas ini tak banyak lagi dividen-dividen akan turun. Kerana jatuh saham yang dijaga oleh Lim Guan Eng. Konon menteri hebat, tetapi tidak hebat mana. Itu sebab mereka ini kita perlu jatuhkan, tuan-tuan, pada PR yang ke-15. Setuju atau tidak? Sama-sama kita berpakat untuk menjatuhkan mereka-mereka ini. Dijanjikan 100 ribu, 1 juta pekerjaan. Mana dia 1 juta pekerjaan? Dijanjikan kos sara hidup turun. Mana ada kos sara hidup turun? Namun hari-hari di Dewan Rakyat jelutong, tuan-tuan bangun. Tuan-tuan kenal jelutong? Ahli Parlimen jelutong. Dia apabila masuk Dewan, dia ada 3 line, tuan-tuan. Beserta Mizi dan saya selalu gaduh dengan dia. 3 line, tuan-tuan, jelutong ini. Bangun saja 1MDB. Bangun 1MDB, 1MDB, 1MDB. Saya bertanya kepada Lim Guan Eng, kenapa sudah 1 tahun lebih tidak mampu untuk menyelesaikan kiraan aset 1MDB? Apabila saya tanya, berapa hutang 1MDB? Dijawab dengan betul, 31 bilion. Jawapan bertulis pada saya 31 bilion. Tetapi dalam ceramah-ceramah mereka, mereka sebut 50 bilion hutang 1MDB. Sebenarnya cuma 31 bilion. Di manakah angka itu mereka peroleh? CEO dulu, nama Arul Kanda. Azrul Kanda Abdullah, nama sebenar beliau. Beliau seorang Islam daripada Kelantan, India Muslim. Arul Kanda menyebut hutang 31 bilion. Disahkan oleh Lim Guan Eng dalam jawapan bertulis kepada saya. Saya bertanya kepada Lim Guan Eng, sudah 1 tahun berapa bulan ini? Kenapa masih tidak siap untuk mengira berapa aset 1MDB? Sebenarnya aset 1MDB, tuan-tuan, ialah 43 bilion. Aset lebih banyak daripada hutang. Itu sebab Lim Guan Eng tidak mahu menjawab secara bertulis kepada saya aset 1MDB berapa. Arul Kanam menyebut hutang 31. Lim Guan Eng sebut hutang 31. Arul Kanam sebut aset 43, Lim Guan Eng sampai sekarang tak nak menyebut aset 43. Kalau disebut aset 43, orang kampung pun faham bahawa perniagaan itu adalah perniagaan yang berjaya kerana aset melebihi daripada hutang. 43 lebih daripada 31. Itu yang mereka war-warkan di seluruh Malaysia. 1MDB, 1MDB, 1MDB. Dah 2 hari di dalam Mahkamah Tinggi, Dato' Najib dimulakan tentang perbicaraan 1MDB. Kita tunggu apa yang berlaku dan keputusan mahkamah pada 11 hari bulan 11 nanti, sama ada Dato' Najib perlu membela diri ataupun Dato' Najib bebas daripada tuduhan yang pertama, SRC. Apakah di antara perkara-perkara yang disebut dalam SRC? Ratusan juta yang disebut dalam akaun itu daripada dua sumber.
seorang daripada putera Raja Saudi dan satu lagi sumber ialah Kementerian Keuangan Arab Saudi. Tidak ada sebut pun daripada 1MDB tuan-tuan yang dimasukkan dalam akaun Datuk Najib. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan, dana politik dibenarkan dalam peraturan Malaysia. Itu sebab sekejap lagi kita akan mengutip derma. Itu derma politik. Kalau derma politik ini tidak dibenar, yang paling banyak sekali masuk dalam penjara ialah orang PAS. Kerana orang PAS sentiasa menderma politik, bukan? Derma politik dibenarkan. Hari ini beratus orang akan menderma politik pada malam ini. Datuk Najib penderma politiknya hanya dua orang. Seorang putera Raja Saudi, seorang lagi Kementerian Keuangan Kerajaan Arab Saudi yang menjadi derma penderma politik utama Datuk Najib. Beliau tidak bersalah dalam hal itu. Kerana wang yang disebut 41 orang yang menerima itu, saya tidak termasuk dalam senarai 41 itu. 270 juta yang disebut itu, 212 juta untuk UMNO ibu jabat. Baki juta-juta ada lagi orang-orang yang tertentu. PAS tidak ada 90 juta. Tak ada tuan-tuan. PAS tidak ada 90 juta. Kalau PAS ada 90 juta, Ustaz Idris Ahmad tak ceramah di sini malam ini. Mungkin beliau berceramah dengan pelajar-pelajar di London tuan-tuan. Tidak datang ke SIK malam ini. Kerana duit 90 juta boleh bayar. Ya, pemimpin-pemimpin tambang ke luar negara. Tuan-tuan dan puan-puan, tak ada duit 90 juta dalam senarai 41 itu. 212 juta. Yang Datuk Najib sebut, beratusan juta, lebih kurang 600 juta daripada dua sumber itu tentu melebihi daripada 220 juta yang disenaraikan oleh SPRM itu. Kita tunggu 11/11. Kalau mahkamah adil, kalau hakim adil, saya amat yakin Datuk Najib akan dibebaskan dalam kes SRC dan juga 1MDB, tuan-tuan dan puan. Apa yang berlaku pada Presiden Ahmad? Berpuluh-puluh tuduhan. Antara tuduhan-tuduhan itu, tak silap saya ada 29 tuduhan. Kerana memindahkan akaun daripada simpanan semasa Yayasan Akal Budi ke akaun simpanan tetap berteraskan Islam Yayasan Akal Budi. 27 kali pindah, 27 kali pertuduhan tu. Bukan Yayasan Akal Budi ke akaun Zahid Hamidi. Bukan tuan. Yayasan Akal Budi simpanan semasa kepada Yayasan Akal Budi simpanan tetap berteraskan Islam. 27 kali pindah, 27 kali pertuduhan. Zalim mereka ini tuan. Kemudian di antara tuduhan itu menyebut Dato' Zahid membeli dua buah banglo. Saya bertanya kepada Datuk Zahid, mana banglonya? Beliau menjemput saya satu hari datang ke Surau Baru Country High, tempat beliau menginap. Ustaz Idris baru-baru ini, dua hari lepas tak silap saya bersama dengan Presiden PAS, Siusah Agong PAS, bertemu dengan Datuk Zahid di dalam Presiden UMNO, Siusah Agong UMNO, Datuk Seri Mat Hassan, Tan Sri Anwar Musa di rumah, di kediaman Datuk Zahid. Tak jauh dari kediaman itu ada Surau Baru Country High, Surau An-Nur. Di situ saya berjumpa Datuk Zahid satu ketika 2-3 bulan yang lepas, selepas waktu Zuhur. Dia keluar dari surau itu dan menunjuk pada saya, Mat, itu banglo yang pertama. Mat, itu banglo yang kedua. Dua-dua banglo itu cantik banglonya, sudah direnovate oleh Datuk Zahid. Dia kata dua-dua banglo itu, banglo pertama ialah surau pertama Country High. Banglo kedua, surau kedua akan terakhir. Saya cari duit, dua-dua ini saya wakafkan ke Surau Baru akan terakhir. Dua banglo yang dibeli itu pun dituduh oleh kerajaan ini, tuan-tuan. Zalim mereka ini, tuan-tuan. Datuk Najib dikenakan 1.65 bilion bayaran lembaga hasil. Walhal tercatat dan termaktub dalam peraturan lembaga hasil dalam negeri, derma politik tidak dikenakan cukai, pendapatan daripada luar negara tidak dikenakan cukai. Dua perkara itu, 2.6 bilion yang masuk dalam akaun Datuk Najib dan dah dipulangkan pun buat itu yang dikenakan cukai. Pendapatan derma politik patut tidak bercukai.
Kalau pendapatan derma politik bercukai, yang paling banyak kena cukai, hari-hari kena cukai, pas orang. Sebab dia banyak dapat derma politik. Ada yang bagi RM5, ada yang bagi RM10. Zalim mereka ini mengenakan 1.65 bilion tuntutan cukai kepada Datuk Najib. Mungkin mereka ingin bankrupkan Datuk Najib dan akhirnya Datuk Najib terpaksa melepaskan jawatan ahli parlimen Pekan. Mungkin tuan. Jahat mereka ini. Ya. Oleh kerana itu, kita mesti jatuhkan kerajaan yang zalim dan jahat ini. Saya ingin merumuskan apa yang ingin saya sampaikan. Pertama, kita kalah kerana tiga sebab. Sebab pertama, kerana kita berpecah. Sebab kedua, kerana janji-janji manis. Dan sebab ketiga, kerana fitnah yang antara lain telah saya jawab pun. Oleh kerana itu, bagaimana kita ingin menang semula? Kita kena menang semula dengan berpadu. Boleh kita berpadu, Bapak, boleh. Dan kita jangan berpecah sampai hari kiamat.